ter dubu kena esmen. Imin ulu ure. Aku japa selotin kuliah. Kasam? Cinam cikitna? Imin ulu ram selot dubu kena? Esapura nyulu tena sapani? Anya dan nyam cinam ulu tena. Alang andi. Anya ada mana kita mentec murutne? Ina tu kanyu murutne. Ama dada jah kajikida. Esu bukin ke kajikida alanga lagit ge. Kintu onda umro jagaran murutne. Ama dada jah kajikida. Any nokori nam ke badre alanga andi hubana mente. Enen cinta re esu pura uru re menen. Nen larai laprai hende dunia biter re. An cili ke nokori namia. Ina mente esu pura uru re menen. Ina mente jibon ko kas kuintne. Ina mente ayi suwe nipa injulan tein dubekne. Aku dalam mulu akas. Hanya upura berasa rekin. Aku mesti nak korang nama. Undo alang handi. Juru ruba. Tapi ni tersini mulu rada. Ama hamba yang kita kerabu. Besar nak korang kau nama. Ina minta lama. Aku am jeparan nanti. Ina minta nak upura berasa rekin. Cuma nak kerumah. Tapi ni tu sini umur tu. Anu kat tegi ni dah. Jua teruwe me. Anu ruwe. Ayuh si kaya ni dia. Acha mar dulang. Siapa ni? Ama apa boros saya rikir kita. Mar anda tengah siapa ni dah tu na.